Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dijadualkan hadir ke Majlis Pecah Tanah West Ports 2 dan ramah mesra bersama komuniti West Ports serta Pelabuhan Klang di Terminal City 9 Pelabuhan Barat. Majlis peluncuran program Anak Kita Semarak Potensi Malaysia akan disempurnakan Menteri Pendidikan YB Fadina Siddiq di Sekolah Kebangsaan Rasa, Jalan Hulu Selangor, Kampung Melayu Rasa, Selangor. Awani pagi akan mengadakan perbincangan bersama Ketua Ekonomi Bank Muamalat Malaysia Berhad Dr. Muhammad Afzal Nizam Abdul Rashid berhubung hasil kajian Institut Penyelidikan Khazanah KRI mendedahkan realiti miskin tegar di Malaysia. Ikuti tumpuan kami dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.